Bosek. Muk deh hasil lu. Iya. Namanya ki kas bocah. Namanya teman enam ki. Hah? Teman enam ki. Suno? Teman enam ki. Hah? Amerika Akta. Itu kiamon nama ko? Amerika nama. Amerika Akta. Kain tu saya teman enam. Teman papa. Hei, tuan papa bala nam thoi nih. Tuan ma amu. Tuan amu nam ki. Hah? Ada bala ke hasil baru tu? Kahrena. Lele kami lele lele. Halah gak dah si maro. Padahal ki hari asa. Sekolah jauh na? Jauh. Kau ni sekolah jauh. Eh, usut apa nama usut? Kisah, kasih tu. Eh Badri, Badri. Cuma nama Padri. Main nama ki Padri. Hah? Eh Badri. Mama.